satu lelaki Cina mengadu pengurus kedai pajak di Seri Gombak, di mana mangsa ni adalah pengurus itu sendiri, yang mana dia ada seorang pekerja, pekerja seorang perempuan Melayu berumur 31 tahun. Perempuan Melayu ni adalah diamanahkan untuk bekerja untuk menerima emas yang dipajakkan tu, kemudian dibayarlah kepada pelanggan. Apa yang berlaku ialah dalam suspek ini, perempuan Melayu ini telah diamanahkan untuk menguruskan urusan jual beli ataupun pajak ini. Dia telah ambil dapat tiga item. Ya, kita nampak tiga item di sana tu, barang-barang kemas. Apabila telah dipajakkan, dia telah mengambil kesempatan dengan menukarkan emas-emas yang dipajak oleh pelanggan ni, dia berganti dengan emas palsu di dalam kedai pajak tersebut. Okey, apabila disedari pengadu ni, yang pemilik pengurus pajak gadai ini telah membuat laporan polis, dan hasil siasatan kita, perempuan ini terdapat tangkap. Okey, dapat tangkap dan recover ketiga-tiga barang itulah. Barang itu pula telah diserahkan kepada orang lain, pihak ketiga iaitu saudara dia, untuk dipajakkan semula di kedai lain. Antara barangnya ialah satu tas rantai berat 10.42 kg, satu rantai tangan berat 19.5 gram, satu lagi rantai tangan berat dia 16.2 gram. Banyak tu. Dan nilai dia yang digadaikan semula oleh suspek ini ialah, yang pertama, bernilai 1,300 digadaikan di tempat lain, dan satu lagi itu digadaikan di Terengganu 4,200. Jadi jumlah keseluruhannya ni lebih kurang 5,000 lebih lah.